Okay, kita tengok fungsi aliran proses. Yang pertama A, pentadbir bahagian PADSA. Mereka akan membuat penyelenggaraan aktiviti pentadbiran, membuat tetapan takwim dan membuat tetapan aktiviti pentadbiran mengikut sesi persekolahan dan membuat penyelenggaraan untuk penyelenggaraan yang disediakan. Manakala guru kelas dan guru kurikulum perlu tarik awal data mengikut kelas dan memasukkan pengisian skor mengikut komponen. Guru kelas hantar pengisian skor kepada guru penyelaras PJSK dan guru penyelaras PJSK perlu menyemak skor murid dan mengesahkan markah murid mengikut kelas. Di sini saya ingin jelaskan, guru kelas adalah guru kelas, guru kurikulum adalah guru penyelaras penasihat unit. Manakala guru penyelaras PJSK adalah SU kurikulum atau penyelaras PJSK yang dilantik oleh sekolah. Betul tidak? Dan juga termasuk pentadbir. Sekiranya pentadbir tidak melantik penyelaras, pentadbir tidak melantik penyelaras, maka pentadbir sendiri perlu mengelolakan proses penyemakan dan juga proses penghantaran data. Kerana di akhir sesi pengisian, penyelaras bertanggungjawab untuk menghantar kepada pentadbir. Pentadbir perlu sahkan. Jadi maknanya pihak pentadbir perlu melantik SU kurikulum atau individu tertentu sebagai pembantu untuk membuat semakan. Right, next. Guru kelas, guru penyelaras PJSK, pentadbir PPD PJSK, pentadbir JPN dan bahagian hanya boleh melihat laporan selepas pengisian tamat. Okay. SPPB job schedule, proses data mentah untuk analisis. Guru kelas dan juga bahagian dapat melihat dashboard dan juga melihat analisis selepas proses tamat. Okay, tuan-tuan, saya ingat, perlu diingatkan bahawa selepas proses penghantaran, lepas isi, kita hantar, selepas klik hantar, data tidak automatik keluar. Besok pagi baru hasil dia yang kita buat dan akan ada. Dia proses penjanaan, proses penjanaan data bermula 3 pagi. Maksudnya 3 pagi tu dia akan proses, pukul 5 pagi dia akan blast. Dia punya sistem. Okay. Soalan-soalan yang biasa kita akan dengar, kita akan tanya, saya dah hantar tapi data tak ada. Itu memang akan berlaku. Suruh dia tunggu esok. Okay. Next. Habis. Okay. So, untuk kita melihat secara langsung paparan dan juga sistem MOIS yang digunakan sekarang ini, saya dengan ini menjemput Cik Atirah dari SK Sungai Manggis untuk membuat pembentangan. Okey, langkah yang pertama adalah seperti biasa untuk buka laman web sistem pengurusan identiti ID dan juga masukkan kenalan dan juga daftar masuk. Seterusnya kita keluar paparan kata kunci keselamatan. Dan kita perlu masukkan kategori ini yang memang basic untuk kita masuk dalam sistem IT. Seterusnya untuk permulanya pengisian PJSK adalah pada aplikasi. Okey, seterusnya pada langkah 4 kita klik pada pengurusan pentaksiran untuk kita mulakan untuk pengisian PJSK.
Dan untuk guru kelas adalah pada klik pada keputusan untuk kita buat pengisian. Keputusan yang akan keluar tiga jenis menu, iaitu pentaksiran berdarjah, peperiksaan dalaman sekolah dan juga PAJSK. Jadi kita fokus pada PAJSK. Okay, bila apabila kita dah tekan pada PAJSK, dia akan keluar terus paparan muka hadapan ini, iaitu kepada senarai murid. Yang ini paparan guru kelas dia. Kita akan pergi kepada sesi akademik, pilih pada tahun semasa. Seterusnya, yang ini kita pilih untuk pentaksiran sekolah rendah dan sekolah menengah. Untuk pengetahuan semua, kita ada perbezaan. Okay, kita ada dua jenis pentaksiran, iaitu pada sekolah rendah dan sekolah menengah. Untuk pengetahuan semua, sekolah rendah dan sekolah adalah sama secara prinsip. Untuk kolej tingkatan 6 ataupun tingkatan 6 ada sedikit berbeza dari segi pengisian. Nanti kita akan tengok satu persatu. Yang ini untuk kita fokuskan sekolah rendah dan sekolah menengah. Okey, langkah ke 8. Selepas kita dah buat pilihan untuk sesi persekolahan dan juga pentaksiran sekolah menengah, sekolah rendah, kita pergi ke bahagian, dia akan keluar paparan kelas tahun berapa. Kalau sekolah menengah, dia akan keluar tingkatan 1 sehingga tingkatan 5 dan 6 lah. Tapi yang untuk ni sebab kita tunjukkan paparan untuk sekolah rendah, jadi dia keluar tiga data saja, tahun 4, 5 dan 6. Jadi pilih untuk pengisian tahun berapa. Selepas itu, kita pergi ke pilihan kelas. Jadi yang macam sekolah saya, dia dua kelas je, jadi pilihannya sedikit lah. Mungkin sekolah yang lebih besar, dia pilihan lebih banyak. Okay, selepas itu, boleh ke? Laju sangat ke? Boleh. Kita ulang daripada awal. Daripada keputusan ke? Saya akan ulang semula langkah. Yang pertama, selepas kita tekan klik pada pengurusan pentaksiran, akan ada keluar paparan pada utamalah, maksudnya dashboard utama. Selepas itu, cikgu-cikgu boleh tekan pada menu di belah kiri, iaitu kepada keputusan, dan akan keluar tiga jenis menu, iaitu pentaksiran bilik darjah, peperiksaan dalaman sekolah dan PAJSK. Jadi guru-guru boleh tekan ataupun klik pada PAJSK untuk mulakan pengisian. Okay, selepas cikgu-cikgu dah tekan dah klik pada PAJSK, akan ada keluar paparan senarai murid. Jadi di sini guru-guru kelas perlu memilih untuk sesi persekolahan adalah sesi persekolahan semasa. Contohnya yang pada tahun ini kita isi untuk sesi akademik 2023-2024. Okay, selepas kita dah isi untuk sesi persekolahan, kita bergerak kepada aktiviti. Jadi guru-guru akan pilih sama ada pentaksiran PAJSK sekolah rendah dan sekolah menengah atau pentaksiran PAJSK tingkatan 6 sem 3, semester 3. Untuk sekolah rendah dan sekolah menengah, tiada perbezaan ini secara pengisian PAJSK. Okey, seterusnya, selepas kita dah tekan pada paparan PAJSK untuk cikgu-cikgu guru-guru kelas, akan ada keluar untuk tingkatan ataupun tahun lah. Untuk sekolah rendah akan keluar tahun 4, tahun 5 dan tahun 6. Untuk tingkatan, dia akan keluar daripada tingkatan 1 sehingga tingkatan 6.
Okey, selepas guru kelas telah membuat pilihan tahun ataupun tingkatan, menu seterusnya akan keluar pilihan kelas. Jadi guru kelas akan memilih pilihan mana yang akan diisi. Contohnya guru kelas satu, kalau satu kelas maksudnya dia akan keluar satu sahaja. Dia tak akan keluar banyak untuk guru kelas. Sebab guru kelas ini memang untuk satu kelas dan guru sahaja. Langkah seterusnya, klik pada cari dan akan keluar paparan kertas untuk isi. Contohnya saya dah tekan untuk 6 gemilang tadi, so akan keluar paparan untuk 6 gemilang sahaja. Jadi seterusnya untuk mulakan pengisian, kita akan tekan ataupun klik pada ikon yang berbentuk pensel untuk edit, untuk mulakan pengisian. Jadi selepas kita dah tekan klik pada ikon pensel, akan keluar semua maklumat tentang kelas tersebut. Jadi di sinilah bermulanya pengisian dari segi individu. Kita nak isi satu. Jadi kita akan buat cara untuk satu persatu dah. Sebelum tu, tuan-tuan yang berada di dalam ikan takbir sistem tuan-tuan, memberi tuan-tuan sebagai berperanan sebagai guru co-curriculum. Paparan dan apa yang kiranya tuan-tuan hanya sekadar kelas ataupun sekiranya tuan-tuan pengetul atau pentakbir PDK paparan yang tidak sama dengan apa yang dijelaskan dalam kan. Okey, seterusnya untuk pengisian, langkah 15 hingga 20, pengisian ni saya akan tunjuk satu dalam bahagian, maksudnya saya akan tunjuk pada bahagian pelat dan persatuan sahaja. Nanti untuk yang masukan pada uniform dan sukan permainan, dia masih sama pengisian pengisian. Kita pergi satu persatu setelah kita dah pilih satu nama dan tekan pada ikon pensel di hujung nama tersebut, akan keluar paparan seperti ini, iaitu ada kelab persatuan, bahagian reform, sukan permanen, ekstra. Ini sama macam sistem PDSK yang lama lah. Jadi kita pergi satu persatu dengan memulakan pengisian kelab dan persatuan, pemilihan untuk aktiviti, dan pilih aktiviti. Seterusnya sama juga, klik pada jawatan dan juga dan pilih jawatan. Jadi dekat sini nanti keluar semua untuk pilihan jawatan. Setelah pengisian aktiviti koko dan juga jawatan, kita pergi ke bahagian klik pelibatan murid mengikut peringkat pelibatan 1, 2 dan 3 dan juga pada peringkat sekolah, zon daerah, bahagian negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Dan seterusnya, setelah selesai pelibatan murid, kita ke bahagian tahap pencapaian murid. Untuk tahap pencapaian murid,
kedudukan Johan sehingga tempat kelima. Seterusnya kita ke bahagian kedudukan. Maksimum pilihan adalah 4. Jika guru-guru memilih 4 yang pertama, maka murid tersebut akan mendapat markah penuh, iaitu 10 markah. Kalau guru-guru memilih nombor 1, nombor 2 ataupun yang ke bawah, mungkin ada berkurang markah untuk ni. Tapi kalau pilih 4 yang pertama, memang markah penuh. Cikgu-cikgu boleh cuba tekan-tekan dekat bahagian kelima untuk melihat markah. Kalau tekan yang di atas memang 10 markah, kalau ada tekan yang di bawah memang tak akan dapat markah. Okay, setelah pengisian komitmen, kita pergi ke bahagian khidmat sumbangan. Khidmat sumbangan hanya satu sahaja. Jika murid tersebut didaftarkan sebagai atlet sekolah, boleh pilih yang nombor 1. Maksudnya dia peserta atau peserta program apa-apa, boleh kita pilih sebagai yang markah penuh 10 markah untuk bahagian khidmat sumbangan. Kalau murid-murid jenis bersurat di tepi padang, bolehlah kita letak juga sumbangan di bawah sekali untuk membantu secara membantu. Kalau murid ada buat persembahan selingan, kita boleh pilih yang langkah 17. Langkah 17. Soalan kita tidak akan ada sesi soal jawab. Nanti kita akan jawab setiap persoalan. Okay. Pengisian khidmat sumbangan, kita pergi ke kehadiran. Markah untuk 12 kali pilihan markah penuh. Setelah itu kalau kita kurang, maksudnya setelah 10 dia akan berkurang markah tersebut. Sampai langkah seterusnya. Okay, setelah pengisian cikgu kepada murid, pastikan markah murid adalah betul, markah elemen dan juga markah peratus, dan seterusnya klik simpan. Contoh kalau cikgu tak klik pada simpan, cikgu terus pergi kepada untuk pengisian badan bagi form, iaitu klik pada menu di atas, data tersebut akan hilang jika tidak tekan pada klik pada simpan. Setiap pengisian dalam persatuan badan mengiform dan juga sukan permainan, guru-guru perlu klik pada simpan untuk setiap paparan. Jika guru tidak tekan pada simpan, maka data tersebut akan hilang. Maklumat tambahan, untuk murid-murid yang tidak hadir ke sekolah, guru-guru telah decide untuk tidak taksir murid tersebut. Guru-guru boleh tekan pada ditaksir tu untuk kita boot offkan jadi tidak ditaksir dekat bahagian atas. Bahagian yang ditaksir ada butang untuk tidak ditaksir pada murid-murid yang tidak hadir ke sekolah. Kedatangan tiga. Setelah tekan pada klik simpan, paparan rekod telah berjaya ditambah ataupun disimpan. Barulah maksudnya rekod cikgu telah disimpan. Kalau tiada paparan ini, maksudnya
cikgu dah tunggu dulu lah. Dia akan buffering lah sedikit untuk pengisian PAJSK. Jadi langkah 15 hingga langkah 20 sama untuk pengisian sukan permainan dan juga badan uniform. Seterusnya kita pergi kepada extra curriculum. Pada extra curriculum, ada klik untuk perkhidmatan. Yang pertama, elemen yang pertama adalah perkhidmatan. Jika murid tersebut ada jawatan di sekolah, kita boleh isi dalam perkhidmatan. Contohnya, ketua murid, pengawas, pengawas pusat sumber dan sebagainya, PRS. Seterusnya, kita pergi kepada anugerah khas. Untuk anugerah khas, anugerah khas yang dimasukkan dalam sistem hanyalah pada anugerah yang tertinggi dalam setiap badan uniform. Contohnya kita ada pandu puteri, anugerah pandu puteri raja, anugerah pengakap raja, anugerah puteri Azhara, PPIM. Yang ini adalah semua adalah anugerah-anugerah yang tertinggi dalam setiap badan uniform yang boleh key in untuk anugerah. Selain itu adalah anugerah khas koko pada peringkat sekolah, pada peringkat zon, daerah, negeri dan juga kebangsaan pun boleh di key in di dalam di dalam sistem kurikulum. Seterusnya kita pergi pada hikmat masyarakat. Okay, cikgu-cikgu, hikmat masyarakat ni adalah salah satu elemen yang dapat membantu murid untuk mendapat markah ekstra. Caranya adalah dalam kiraan bilangan aktiviti. Contohnya, sekolah perempuan ada bacaan Yasin setiap hari Jumaat. Jadi kiraan berapa kalikah aktiviti itu dijalankan. Jika lebih daripada 5 kali, boleh terus tekan untuk aktiviti kerohanian 5. Contohnya kalau alam sekitar ada buat 2 kali, kerohanian sekali, kesaniah 2 kali. Jika saya ketik pada 2, 1, 2, kiraan dia masih 5 dan markah dia masih 10 markah. Markah penuh. Dalam ni clear sebab nanti ada jawab soalan di peringkat daerah kita ni. Maksudnya kalau cikgu-cikgu buat pengisian, tak kisah klik pada mana, tapi kira-kira 5, maksudnya murid tersebut akan mendapat markah 10 markah untuk ekstra kurikulum. Seterusnya selepas pengisian khidmat masyarakat, kita pergi ke program NILAM. Program NILAM ni adalah mengikut bintang 1 bintang, 2 bintang, 3 bintang hinggalah 5 bintang. Yang ni samalah macam sistem sebelum ini. Sama untuk pengisian program NILAM. Dan akhir sekali, tugas-tugas khas, murid tersebut ada terlibat dalam peringkat kebangsaan, contohnya kebajikan, tugas-tugas khas. Dan seterusnya markah skor aktiviti ekstra kurikulum akan tertera di bahagian bawah. Jika murid tersebut, dia akan ambil yang paling tinggi. Contohnya, jawatan pengawas 7 markah, khidmat masyarakat kita dah bagi 10 markah. Jadi dia akan ambil yang khidmat masyarakat 10 markah. Yang tertinggi dia akan letak sebagai skor yang paling tinggi. Tetapi paparan di slip akan keluar semua. Kalau cikgu isi semua elemen, makanya dekat slip memang akan keluar semua elemen. Dan jangan lupa untuk klik simpan. Seterusnya apabila paparan rekod telah berjaya disimpan, maka baiklah pasti data murid telah disimpan di dalam sistem. Kalau tak berkata, maksudnya tak simpanlah tu. Mungkin dalam talian ada yang pertama, simbol tambah tak muncul. Okey, simbol tambah ni akan muncul apabila guru telah selesai menjawab, telah selesai mengisi semua data. Baru muncul je simbol tambah. Kalau cikgu-cikgu tak isi lagi kosong daripada awal, memang kosong, tak ada simbol tambah tu. Setelah pengisian, contohnya pertama Android ni dah settle, barulah keluar simbol tambah. Kalau tak ada, maksudnya tak ada. Cikgu kena isi dulu lah, baru kita boleh menambah aktiviti. Okey, untuk tambahan aktiviti, selepas setiap pengisian, guru-guru boleh tekan klik pada simbol tambah untuk menambah aktiviti. Tiada limit.
Kali ini kalau sebelum ni hanya dua sahaja yang dibenarkan. Untuk yang ini menambah aktiviti seberapa banyak cikgu nak isi, cikgu boleh isi. Kalau ada 10-10 lah cikgu boleh isi. Tapi markah tetap diambil markah yang paling tinggi lah. Kiranya peringkat dan pelibatan yang pencapaian yang tertinggi untuk dia punya peratus. Cikgu-cikgu boleh isilah untuk yang penambahan aktiviti. Untuk setiap kelab persatuan, badan uniform dan juga sukan permainan. Jadi paparan selepas guru telah tekan pada simbol tambah. Okay, paparan ni yang akan keluar. Pemilihan seperti biasalah aktiviti co-curriculum. Setelah itu pelibatan murid dan juga tahap pencapaian murid. Dan simpan. Dan klik simpan. Jangan lupa ya cikgu klik simpan. Untuk selalunya untuk paparan tambah ni akan ada masalah nanti apabila paparan tambahan ni dia besar. Jadi cikgu-cikgu perlu zoom out sikit paparan cikgu, paparan browser cikgu untuk dapat klik button simpan. Dan apabila rekod telah berjaya ditambah, makanya telah tersimpanlah data cikgu. Okey. Mohon perhatian pada bahagian dihantar. Maksudnya untuk hantar maklumat, semua maklumat tentang kelas cikgu. Ini adalah perbezaan antara guru peranan tagging guru co-curriculum dan juga guru kelas. Untuk guru co-curriculum, button ataupun butang hantar ni tidak akan muncul untuk guru co-curriculum. Guru kelas sahaja yang akan ada butang hantar. Sebabnya guru kelas sahaja yang berperanan untuk menghantar data kepada penyelaras PAJSK. Guru koko tiada fungsi tersebut. Okey, guru koko, apa perbezaan guru koko dan guru kelas? Jika guru ditagging sebagai guru koko, cikgu akan dapat melihat semua kelas. Jadi cikgu boleh isi ataupun rekodkan data, boleh betulkan data, tak ada masalah. Cumanya bezanya dengan guru kelas tiada butang hantar. Jadi guru curriculum boleh diberikan tagging kepada guru penyelaras juga. Untuk setiap kelab persatuan, sukan permainan dan juga badan beruniform. Itu bezanya guru koko dan juga guru kelas. Okey, setelah yang ni adalah paparan guru kelas lah. Setelah selesai semua pengisian murid, barulah butang hantar tu muncul. Kalau cikgu baru isi 2 orang, 3 orang, memang tak akan muncul butang hantar tu. Jadi setelah semua dah buat pengisian, kalau ada 40 orang murid, dah selesai semua, memang dah ditukarkan status menjadi ditaksir, barulah keluar butang hantar. Kalau status tak keluar butang ditaksir, maksudnya adalah pengisian cikgu yang tak lengkap. Cikgu mesti pastikan butang menjadi warna ni lah, warna hijau ditaksir untuk baru kita hantar data kepada penyelaras PAJSK. Okey. Lagi satu maklumat tambahan, butang hantar hanya muncul sekali sahaja. Jika guru kelas dah hantar, dah tekan butang hantar, selepas ini kalau ada cikgu kelas nak edit ataupun nak buat penambahbaikan, butang hantar tu dah tak ada. Dah tak muncul. Jangan cari dah butang hantar. Sebab dia akan automatik bertukar data. Butang hantar dia memang akan muncul sekali sahaja untuk guru kelas. Boleh kemas kini selagi belum disahkan oleh penyelaras PAJSK. Penyelaras PJSK sebenarnya adalah PK ataupun guru besar lah orang yang akan sahkan data-data di peringkat sekolah, betul. Kalau dah sah, makanya bila dah sah, maksudnya cikgu-cikgu dah tak boleh edit lah. Guru kelas ke, guru koko ke, petakbir ke, memang dah tak boleh edit. Jadi itu akan bergerak kepada peranan PPD dan juga JPN untuk semakan semula. Okey.
bila cikgu dah tekan hantar, dia akan muncullah. Adakah anda pasti? Jangan risau cikgu. Guru kelas jangan risau untuk tekan hantar yang ini. Sebab selagi belum sah, selagi tu boleh edit. Cikgu jangan risau kalau tekan hantar. Yang ini guru kelas je yang boleh hantar. Jangan risau button hantar. Lagi satu akan dikeluarkan pada penyelaras PAJSK sahaja. Guru kelas button hantar yang ni tak ada masalah. Tak akan ganggu. Cikgu-cikgu masih boleh edit sampailah ke akhirnya. Selagi PJB tak sah kan? Ya, betul. Dan apabila cikgu dah hantar, dah berjaya disimpan, rekod pun berjaya dah dihantar kepada penyelaras PJSK, status akan bertukar menjadi semakan. Yang ni sama je untuk sekolah menengah, jadi saya tak ada nak terang untuk sekolah menengah sekali lah. Untuk yang ini adalah proses slip pelaporan murid. Okey, untuk slip pelaporan murid, guru-guru boleh cetak selepas penyelaras PJSK dah sahkan, dah hantar kepada PPD lah dengan JPN. Maksudnya dah disahkan data, baru boleh kita print ataupun cetak slip pelaporan individu. Okey, yang ini adalah cara-cara untuk kita cetaklah pelaporan individu, iaitu pada laporan, seterusnya PAJSK dan individu. Okey, dan keluar seperti biasa, sama juga pemilihan dia sesi kerusuhan. Macam tadilah kita nak mulakan pengisian, tekan pada tindakan dan tekan pada cetak. Nanti cikgu-cikgu dapatlah cetakan slip. Cumanya kalau contohnya cikgu nak print hari ni, tapi hari ni baru penyelaras PAJSK sahkan, tak boleh maksudnya. Sebabnya sistem ni bukan real time. Maksudnya bukanlah cikgu isi masa tu juga kalau analisis, tak. Analisis dia akan diproses pada pukul 3 hingga 5 pagi sahaja. Jadinya untuk print mesti cetak selepas 24 jam. Cikgu-cikgu kena cetak selepas 24 jam baru keluarlah untuk analisis. Jangan cetak teruslah, takut markah situ dia tak tak edit. Belum generate lagi, ya betul. Dan akan keluar slip seperti ini. Ya cikgu, guru kokoh memang tiada button hantar. Butang hantar tu memang tiada. Dan memang dia berperanan hanya untuk check semua data setiap tahun tersebutlah. Contohnya untuk sekolah rendah, dia akan dapat melihat data daripada tahun 4 sampai tahun 6 walaupun dia bukan guru kelas. Tagging guru kokoh itu sahaja. Memang dia boleh buat pengisian semua, boleh check semua, tapi tiada butang hantar. Butang hantar dia berperanan untuk guru kelas sahaja. Okey, itu sahaja untuk pengisian sekolah rendah dan sekolah menengah.